Abang Zul dah lama dah berniaga kumpul ekor kat sini? Lama dah. Dalam... Apa ni? 5 bulan. Dah jauh. Sebab sini susah nak cari. Ini je ada. Kan? Suara abang ni dah macam DJ lah. Tak ada kat kepala. Kat sini je ada. Semalam bukan dah datang ke order? Tak ada. Kemarin kan? Tak ada. Minggu lepas? Saya biasa datang. Abang berniaga ke abang duduk sini? Pelanggan. Pelanggan? Ni memang tempat makan dah. Kalau lambat sangat dah habis. Pegang. Okey, abang. Pegang. Abang, dah baca host dah. Terus, abang. Hai, assalamualaikum. Berjumpa sekali lagi pastinya dalam rancangan Destinasi Pasar. Okey, kalau sebelum ni, tapi sebelum tu, nak minta maaf lah. Suara macam ni, bukan sebab apa. Sebab kata bola Malaysia kan. Jirik-jirik kalah juga. Okey, tak apa. Tinggalkan cerita pasal bola. Kita nak cerita pasal Destinasi Pasar untuk kali ni, episod kali ni. Okay, biasanya kita pergi terjah ataupun tengok pasar-pasar yang ada dekat sekitar KL, Bakalan, apa semua kan. Tapi hari ni, lain sikit. Sebab Fad nak tengok dekat sini, nama tepat adalah Tapak Penjaja Jalan Gelenggang dekat Damansara Heights. Difahamkan dekat sini, penjaja-penjaja dekat sini yang jual dekat sini ni, ramai orang datang waktu makan tengah hari. Kalau tengok-tengok ni, bangunan-bangunan dekat sini ni, ini antara port mereka untuk cari makan tengah hari. Jadi sekarang ni Afad nak masuk dalam, kita tengok apa yang menarik ada dekat dalam ni. Okey. Okey, jom kita tengok antara gerai yang pertama. Puh, tak payah nak pergi Thailand. Tak payah orang cakap apa. Hanya itu jam penuh kan. Datang kat sini je. Thai food. Jom kita tengok akak ni jual apa. Assalamualaikum, Kak. Salam. Kak, Thai food eh? Ya. Yeah. Akak dari Thailand ke? Bangkok. Oh, Bangkok. Cakap Thailand. Cakap Thailand sikit. Sawadee ka. Yang tu saya tahu. Okey. Hai, penonton-penonton. Cakap. Sawadee ka. Tutukun. Pukun. Pukun juga. Tutukun to everyone lah. Okey. Baik. Dekat sini kita ada nasi goreng tom yum. Yeah, okay. Nasi goreng ikan herba. Okey. Antara makanan yang ori dari Thailand, apa dia? Kalau nasi goreng ni macam biasa. Nasi goreng tom yum. Tahu. Tom yum lah. Berapa lama dah berniaga dekat sini? 2 tahun. 2 tahun lah. Okey, kalau ramai-ramai yang beli-beli ni, ramai-ramai ni beli apa? Pad Thai. Lagi? Apa lagi? Pakapau. Pakapau? Tom yum. Oh. Sebab tom yum kita meletup. Oh, tom yum meletup eh? Okey, berapa harga? Harga untuk pad Thai berapa? Sini murah je. RM10 je. RM10 je? Yang paling mahal apa? Paling mahal? Tak ada. Tu tak je. Ada. Semua paling murah eh? Okey, yeah. Baik. Thank you so much. Okay. Sawadee ka. Nampak? Itu antara makanan-makanan dari Thailand yang boleh anda beli kat sini. Kak, tak nak beli makanan Thailand kat situ, muka siam. Oh, dah beli dah. Dah beli? Order, order apa? Tom yum. Tom yum apa? Tom yum ayam. Muka saya macam ayam tak? Tak? Okay, thank you. Okay. Dia tengah beratur tu. Dia nak order. Tengah tunggu tu. Oh, boleh pot sandar situ pula eh. Okay, ni Yong Tau Fu. Okay, jom kita tengok Yong Tau Fu. Okay, kita masuk ke dalam ni Yong Tau Fu. Okay, antara price list kat sini, Chong Fan RM1.20, pucuk goreng RM1.30. Okay, Kak, biasa kalau Yong Tau Fu ni habis lah, niaga? InsyaAllah. Selalu niaga sampai pukul apa? Sampai pukul 2. Sampai pukul 2? Pukul 2 dah settle lah. Okay, terima kasih. Kalau tengok dekat situ sampai pukul 6 petang, tapi itulah. Kalau orang datang tengah-tengah hari macam ni, pukul 2 dah settle dah. Huh, ini antara yang favourite juga. Sebab saya sebelum datang dekat sini tanya apa yang menarik ada dekat sini kan. Antaranya adalah ni, dia kata apa nama, ayam goreng kunyit padu. Ni dia, ayam goreng kunyit padu. Okey, assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Abang di mana bang? Saya dekat pantai dalam. Oh, pantai dalam. Okey bang. Berapa harga bang untuk nasi goreng ayam goreng kunyit ni? RM8. RM8. Kalau daging? RM9. Daging RM9. Kenapa daging lagi mahal? Yalah, lebih mahal. Okey, kalau nak telur pun ada juga. Ada. Okey, biasanya kalau orang makan nasi ayam goreng kunyit ni, yang menarik ataupun yang lain sikit, dia punya rasa kepedasan sambal tu. Betul? Betul. Okay, abang punya sambal ni macam mana? Tahap dia macam mana? Oh, pedas sangat ni. Ha? Pedas. Pedas? Pedas tahap apa tu? Tahap 5. Tahap 5? Boleh try lah. Oh, boleh try eh? Kalau nak try. Okey, boleh bang. Saya nak satu ayam goreng kunyit eh. Satu ayam. Bila dia kata
kena try, kita try. Asyik dia cakap. Kalau tak, saya tak beli. Okey, berapa ringgit ni, bang? Macam biasa lah, 8. Kalau saya luar biasa, bang. Bang, saya ada 5 ringgit. Boleh. Eh, dah ada lawan dah. Ini banyak lagi, bang. Kenapa? Okey. Orang berniaga tak boleh macam tu. Ha. Okey, bang. Terima kasih banyak, bang. Apa cerita ni, bang? Ni, DTV. Destinasi TV. Okey. Okey, jangan lupa subscribe. InsyaAllah. Cuba tengok phone. Tengok phone sekarang. Dengar lagu. Alah. Jangan lupa subscribe. Okey, bang. Thank you. Okey, jom kita pergi sebelah. Oh, ni yang comel-comel. Assalamualaikum, Kak. Akak jual apa kat sini, Kak? Sushi. Dessert sikit. Mochi. Sushi? Sushi. Apa ringgit, Kak? RM1.20? Ada RM1, RM2. Ikut ni lah. Ni RM2, RM2.50. Okay. Ada mochi. Mochi ni mochi apa? Ada inti coklat, peanut butter, pandan, red bean. Okay. Yang lain-lain jelly pun ada juga. Ya, ada juga kek-kek kat sini. Dessert-dessert rasa. Okay, Kak. Terima kasih. Nampak? Kalau kita dah cari makanan yang berat, nak cari dessert-dessert, sushi, boleh datang dekat sini, eh. Okey, kita tengok abang ni. Abang ni saya tengok dekat hotel tau. Last dekat hotel. Tapi tak tahu kenapa dia berniaga kat sini. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Bang, betul ke bang saya cakap abang dulu pernah bekerja di hotel? Betul. Kalau tengok pakaian kita dah tahu dah. Siapa nama abang? Nama saya Syam. Syam. Chef Syam. Okey, sebelum ni bekerja di hotel mana, bang? Di Tentera Laut Diraja Malaysia. Fuh, ni chef apa, askar-askar lah ni. Askar. Dah berapa lama dah abang negeri sendiri ni? Setahun lah. Okey, jadi apa kepakaran abang? Persenjataan. Kejap, dulu abang bukan chef? Bukan. Dari baik dulu apa tentera apa? Tentera laut. Daripada TLDM sekarang ni jadi chef. Kenapa abang memilih masak-masak ni sebagai pekerjaan abang sekarang? Minat. Jadi sekarang ni abang buat apa kat sini? Masak apa? Apa makanan yang abang jual? Ayam tujuh rempah. Share sikit apa yang tujuh rempah tu? Tujuh rempah dia. Salah satu dia kari dengan itu mana boleh cerita. Rahsia. Rahsia baik ni tak terlepas kan. Bang, tinggal seketul lagi ayam. Ini untuk memang untuk itu. Dia punya bagi macam apa dia? Penarik? Penarik. Kejap lagi kalau ada orang ni masak lain lah, goreng lain lah. Tak ada, memang dah habis dah. Dah habis dah? Habis dah. Tiga seketul dia? Baru berapa bang? 12.30? Abang start berapa? 10. 10? Okey bang, terima kasih banyak. Okey, sama-sama. Ringgit, bang, RM8 eh? RM8. Okey, selamat maju berjaya. Okey, tambik sikit lah. Nampak. Thank you, bang. Daripada Tentera Laut Diraja Malaysia, askar bertukar profession jadi tukar masak je chef. Bayangkan eh. Sebab apa? Sebab minat. Ayah-ayah dekat sini. Assalamualaikum, Kak. Share sikit, Kak. Akak jual apa kat sini? Okey, kita semua jual fruit juice semua. Fruit juice? Fresh-fresh lah ni? Fresh. Okey, apa antara fruit-fruitnya? Sama satu tu avocado. Okey, jom kita tengok. Tunjuk avocado. Ni jus avocado eh? Sudah diluluskan oleh UPM. Kenapa? Ada yang tak lulus ke? Tak, maksud kita mau ada nutrition. Tujuan dia supaya orang lain jangan sailang. Yang kedua, produk ni produk saya sendiri. Okey. Kalau tengok avocado ni dicampur dengan apa ni, bang? Campurlah dia coklat sikit. Kan? Dia coklat kan? Coklat layer. Yang tentang produk kau tanya dia. Bang, terima kasih. Satu ni RM1. Satu ni buat kalau kat luar saya jual RM10, sini RM8. Nampak ada murah kat sini. Okey, ni buah-buah tanam sendiri juga. Buah-buahan ni buah-buahan kita buat menu harga rahmah. Buah satu, potong RM2, RM3, RM5. Mangga. Betik. Jambu, temikai. Okey. Hami melon dah habis. Habis dah. Dia permintaan tinggi. Okey. Tapi harga semua sama eh? Harga sama. Satu paket RM2, RM3, RM5. Satu RM2, RM3, RM5. Menu lama masih dikekalkan. Air berapa ringgit? Air RM3. Belanja dia orang satu. RM3. Abang ni mana, bang? Saya daripada Kota Lamansa, asal Melaka. Melaka. Lahabau. Orang Melaka je boleh cakap macam tu eh? Dek. Apa? Minum. Berapa ringgit? Tak payah. Ada berapa orang? 4 kan? Terima kasih. Berapa orang? Nah. Jadi korang semua kalau nak minum-minuman yang fresh, buah-buahan, jus tembikai. Ni yang bagi kita orang tadi, detox eh? Detox. Kenapa akak bagi kita orang detox ni? Okey, untuk membunuh racun dalam badan. Tak payah pergi jumpa doktor. Ni, ambil. Sekarang ni akak tengok siapa yang ada racun dalam badan banyak. Saya ke cameraman? Aku rasa budak ni boleh lebih. Okey. Alright, RM4 eh, RM4. Okey. Terima kasih banyak. Orin. Naga. Itu fresh orin. Okey. Terima kasih, bang. Kak, terima kasih banyak. Kita tengok apa dekat sini ni. Moksu keropok leko ganu. Yang tengah going keropok ni ganu ke? Ganu. Ganu duduk mana?
Dudungong. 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 Okey. Nama siapa bang? Nama Zul. Nama Zul. Abang Zul dah lama dah berniaga kupat lekor kat sini? Eh lama dah. Eh dalam apa ni? 5 bulan. Dah jawab. Bisa dia cakap, tak baik menipu kan? Baik menipu. Eh tak apa, 5 bulan tengok orang beratur tu. Okey, kupat lekor apa yang abang jual kat sini? Tengok macam-macam. Kupat lekor gente. Kupat lekor gente. Kita gente sendiri kat sini. Oh, gente sendiri eh? Sata. Patut sata goreng. Sata goreng. Nanti boleh rasa. Orang boleh rasa lah. Jom kita tengok inti-inti dia boleh kat situ? Boleh. Jom kita masuk dalam kita tengok. Jaga minyak panas, minyak panas. Ini tengah buat proses apa ni kak? Ni sata goreng. Ni sata goreng? Oh, biasa kalau sata, biasa orang bakar kan? Yang ni kita pakai goreng je. Kita buat, letak dalam kulit popiah, kita terus goreng je. Yang tu je lah. Tapi nama dia sata goreng lah? Sata goreng je lah. Sata goreng lah? Sata goreng. Jom kita rasa lah? Boleh. Boleh ambil satu? Okey, kita rasa dulu kulit popiah lalu. Garing kan? Ada dua mic tambah air. Mana garing? Bismillahirrahmanirrahim. Baru nak bismillah. No. Dia punya isi dia ni. Tebal ke eh? Makan semua eh. Satu ringgit. Cuma dia memang rasa isi sata tu ada kita goreng yang tu bakar sama betul je. Betul dah sama lah. Cuma ni ada rangup-rangup. Ada. Ada suka macam sebab kulit popiah tu kan. Dalam ni sama. Sama je. Berapa ringgit yang ni? Satan. Kalau yang ni kita jual 12 pieces RM5. 12 pieces RM5. Kupat lekor? Sama je. Sama je. Terima kasih, Maksud. Lain daripada yang lain, terbaik. Okey, sampai-sampai akak ni buku-buku saya tanya abang ni. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Nama siapa, bang? Daniel. Daniel? Yeah. Daniel asal Terengganu ke? Edak. Dok. Kedah? Edak. Dok juga? Nomad. Kah? Nomad. Pindah rendah. Oh, nomad. Biasa tak beli sata ke kupat lekor kat sini? Selalu juga. Selalu? Yeah. Apa yang abang beli? Sata ke kupat lekor? Memang sata saja. Sata saja? Ya. Yeah. Lain daripada lain, memang? Sebab sini susah nak cari, ini je ada. Kan? Yeah. Suara abang ni macam DJ lah. Tak ada kat kepala, kat sini je ada. Okay, bang. Terima kasih banyak, bang. Okay. Terima kasih. Okay, right. Ini nama dia. Nasi berani, tapi yang beratur tu apa? Nasi ayam. Oh, nama dia nasi ayam beratur. Tapi dekat sini ada tambahan nasi berani dan nasi tomato. Yang nasi berani ni, makan dengan apa ni? Makan dengan ayam masak merah, daging masak hitam. Kalau nasi tomato pun sama. Ayam masak merah, daging masak hitam. Okey. Berapa harga pula? RM8 je. Ayam daging sama harga. Sama-sama? Cuma nasi ayam, nasi goreng RM7. Macam nasi berani, nasi tomato sama harga? Sama harga. Ni nasi berani mana? Orang cakap nasi berani, dekat dekat Johor ni. Nasi berani mana ni? Sini lah? Gombak. Nasi berani Gombak. Tapi kalau tengok ni menarik ni kan? Ni daging hitam eh? Ya, betul. Daging masak hitam. Okey. Sama dia punya ayam dia eh? Sana pun sama? Ayam masak merah betul? Sama. Ayam masak merah eh? Okey. Terima kasih. Sama. Alright. Nasi ayam beratur. Tapi kat sini bukan saja ada nasi ayam, tapi ada nasi berani, nasi tomato. Ni apa yang beratur ni? Jom kita tengok. Beratur. Abang order apa bang? Ayam kicap. Ayam kicap? Betul. Semalam bukan dah datang ke order? Eh, tak ada lah. Kemarin kan? Tak ada. Minggu lepas? Saya biasa datang. Biasa datang sini, bang? Biasa apa yang abang makan? Dia apa? Nasi, ayam, kicap berapi? Betul. Kak, yang berapi ke sambal yang mana? Kicap ke yang sambal yang ni? Kicap tak apa? Kicap tak pedas sangat lah. Berapa ringgit kat satu? RM1.07. Kalau ayam extra RM8. Dia pedas je tak macam mana ke, Kak? Pedas dia tengok pada cita rasa lidah masing lah. Oh. Ada orang minta extra bersudu-sudu, ada orang nak sikit. Dia tengok. Okey, terima kasih, Kak. Okey, sama. Okay, bang, terima kasih. Memang semuanya ada kat sini lah. Cakap je nak makan apa. Nasi ayam, nasi biryani, nasi tomato, makanan Thai. Nasi ayam beratur ni kita tengok dia punya ayam dia punya lah besar kan. Okey, jom kita tengok akak ni. Assalamualaikum, Kak. Ini kuih keria. Kuih keria gula Melaka. RM1 ni? RM1. RM1? Dia ada dua pakej lah. Maknanya pakej kecil ni satu paket RM5, ada 5 pieces. Yang ni paket besar RM10, ada 10 pieces. Ada pilihan lah. Selain itu akak jual apa ni? Bomboloni gebu gebas. Bomboloni gebu gebas. Berapa ringgit pula akak jual? Bomboloni ni RM1.25. Satu set RM10. Jual murah-murah je. Satu set RM10? Ya, dalam betul. Ada 4? Ada 4. Dalam banyak flavor kat sini, yang mana cepat habis? Cadbury Nutella. Bomboloni. Lepas tu ada kuih keria. Boleh jumpa akak ni. Ini macam biasa, kita ada ayam gunting, sosis jambo. Lepas tu kita tengok akak biasa beli air apa kat sini? Air green tea. Green tea. Saya biasa green tea. Dia nak cakap I love you. Okay bang. Ya. Air dah nak habis eh?
Banyak lagi, bang. Banyak lagi? Banyak lagi. Tengok macam dah habis tu. Air apa yang best kat sini abang jual? Selalu green tea, bang. Bang, Indo Cafe tu apa? Indo Cafe dia macam Nescafe, bang. Cuma brand je, Indo Cafe. Oh, guna okay. Brand. Ingat air Indo ni. Okey, bang. Terima kasih banyak. Okey. Okey. Jom. Yang tengah bunyi sekarang ni apa? Tengah goreng-goreng sekarang ni. Jom, jom. Kita masuklah. Kita duduk dalam. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Wow, tadi daripada ujung sana saya dengar kutang. Kat sini rupanya. Okey, nasi goreng apa ni? Nasi goreng ada pelbagai macam-macam. Nasi goreng Cina, nasi goreng kampung, nasi goreng Kamasin, nasi goreng Pattaya. Ada macam-macam nasi. Oh, dia macam semua goreng-goreng ada. Semua goreng-goreng ada. Yes. Okey. Berapa ringgit, bang? RM107 saja. Harga murah je RM107. Betul. Dia betul kedai lah, kan. Nak minta nasi goreng ke apa ke, datang sana. Ui. Ni best. Aduh, siput sedut lah. Betul, bang? Ada siput sedut lah? Siput sedut. Oh, jom kita tengok. Oh, nampak ni. Masak lemak. Siput sedut. Ui. Tinggal satu je ke? Ya, tinggal satu je, bang. Berapa ringgit, bang? Berapa ringgit apa jual? Sepuluh. Ni makanan dari Negeri Sembilan, kan? Yes. Masak lemak cili api. Nama gerai ni apa? GDM House. Okey, jadi kepada anda nak merasai makanan-makanan Nogoi Sembilan, datang ke sini. Puyuk salai, itik salai, telur itik. Tapi keli dah habis. Keli dah habis dah. Datang ke sini. Harga-harga dia pun lebih kurang RM10, RM12. Try datang sini, ya. Kak. Hai. Sini sikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama siapa? Nur Hanis. Nur Hanis. Okey, Hanis biasa ke cari makanan tengah hari kat sini? Sebab office kat belakang. Office kat belakang. Hmm. Kenapa memilih gerai yang macam ni? For me, banyak sangat dia punya pilihan. And then the price also within our budget lah. Ya, okey. Kan, orang cakap apa? Harga berpatutan. Betul. Rasa pun sedap. Betul. Kan? Okey. Dah biasa datang sini. Gerai yang menjadi favourite yang macam kenalah beli dekat kedai tu. Apa? Biasa saya akan beli green tea lah. Air kat sana? Kalau then, makanan? Either bubur ke ataupun ayam goreng ke. Oh, bubur ayam goreng lah. Okey, Anis. Sekarang dah beli apa? Jagung? Saya beli jagung. Okey, Anis. Terima kasih. Alright, thank you. Alright. Itu ada. Macam yang Anis sebutkan tadi, walaupun di setengah pejabat tu ada kafe sendiri, tapi saya rasa lebih selesa apabila kita datang dekat sini untuk kita tengok apa yang dijual kat sini. Kadang kafe tu dijual certain makanan saja, kan. Kita ada lauk yang dijual oleh orang bukan Melayu. Hai. Nama siapa? Nama saya Rajeshwari. Rajeshwari jual apa kat sini? Nasi campur. Ala tradisi India. Okay. Tapi Muslim boleh makan lah. Muslim boleh makan? Muslim friendly, okay. Yang ini semua orang boleh makan lah. Yep. And then special mutton curry. Special mutton curry tu, okay, thank you. Narka. Boleh datang kat sini, ya. Ini bubur. Bubur yang Hanis sebutkan tadi. Assalamualaikum, Kak. Bubur apa akak jual kat sini? Bubur ayam. Bubur ayam saja. Bubur campur. Bubur campur. Dekat dalam bubur tu apa yang akak letak? Karet, ikan bilis. Okey, berapa ringgit kak akak punya bubur? RM7. RM7. Okey, terima kasih. Malu-malu akak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana, bang? Padu. Terbaik. Abang niaga ke abang duduk sini? Pelanggan. Ini memang tempat makan dah. Boleh bagi. First time ke apa? First time masa bubur. Abang memang bubur abang gaul semua, gaul semua. Dengan dia punya sambal apa semua. Betul. Ini yang padu bubur ayam special. Oh, ni yang special. Berapa ringgit, bang, ni special ni? RM9. Jadi abang dah rasa tadi macam mana? Okey. Memang terbaik. Pedas. Just nice. Okey, bang. Terima kasih banyak. Selamat menjamu selera, bang. Okey. Boleh terus makan kat situ, eh. Yang specialnya lebih-lebih sikitlah. Oh, ada bubur ayam goreng, bubur sambal bilis, bubur campur, bubur special. Oh, dia ada letak ayam goreng, sambal dan juga telur masin. Jom kita tengok kat sini, memang meriah ni. Air balang kat sini ni. Bang, lain daripada lain bang, air balang ni sebab apa? Sebab dia ada cendol. Apa special cendol lah, bang? Rasa dulu lah, nak kena sedap atau sedap. Okey, bang. Mesin nak rasa, saya nak rasa. Boleh tak ada salah. Okey, berapa ringgit, bang, cendol lah, bang? RM3 je. RM3. Ya. Yeah. Air abang jual kat sini berapa ringgit? RM3 je semua. Semua RM3? Yang semua cup RM3, big cup RM5. Besar je ni RM3? RM3. Okey. Ada orang lain jual cendol tak ada, kan? Tak ada. Kan? Abang jual cendol, kan? Okey, bang, terima kasih banyak. Okay, jom kita rasa terus lah, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Lupa kacau. Itu yang manis macam pun.
Kita kena gaul-gaul lo. Kau nak makan, nak makan cendol, nak minum cendol ni. Biar rasa dia sepati. Nice, nice. Bila tengok panas-panas macam ni, kena cendol memang sedap. Okay. Jom kita tengok. Dekat sebelah ni jual apa dek? Oh, Western. Boleh saya masuk abang? Eh, boleh abang. Okey. Siapa nama abang? Nama saya Aimat. Aimat jual makanan Western. Ya, yeah, okay, Western. Okey, apa dia? Banyak abang, ada chicken chop, chicken grill, lamb grill, ada chicken fillet, ada spaghetti carbonara, spaghetti bolognese, meatball. Okay. Lepas tu tadi aglio olio dah habis. Kan? Dengan cendawan noki goreng ada banyak bang. Eh, di antara ramai-ramai pekerja-pekerja yang datang yang beli ni, apa yang selalu cepat habis? Ogolio lah. Abang jual berapa? Ogolio dengan chicken grill, kita jual RM13 je. RM13 je? Ya. Portion ni banyak. Kecil banyak kan? Tapi dah habis lah tunjuk portion dia. Okey, yang tengah pack dia apa? Yang tengah pack ni spaghetti bolognese. Okey, boleh buka? Boleh buka tak? Boleh buka. Jom kita tengok. Spaghetti bolognese. Kita tengok sebelum buka pun dah penuh dah ni. Oh, nampak? Oi, RM3 bang? Tak, RM10. Oh, RM10. Oh, RM10 dia. Okey. Baik, bang, cakap dekat mereka Destinasi TV punya penonton supaya mereka datang sini. Silakan. Okey, kepada semua penonton Destinasi TV, saya harap semua penonton boleh datang kat Jalan Gelenggang sebab kat sini makanan, pelbagai makanan kita dapat. Ada kopi lah, ada apalah, semuanya harga mampu milik. Kalau nak datang sini, datang hari Isnin hingga Jumaat, office hour daripada pukul 12 ke sampai pukul 2 lah. Kalau lambat sangat dah habis. Pegang. Okey bang. Pegang. Abang dah baca host dah. Terus bang. Okey, terima kasih banyak. Okey. Terima kasih bang. Okey. Okey, baik. Thank you. Okey, tadi saya dah cari mana nasi kerabu sebab akak tu kata ada nasi kerabu sedap kan kat sini. Rupa-rupanya dekat sini, dekat food truck ni. Okey, jom kita tengok apa yang menarik yang special ada dekat Selera Pantai Timur Ezek. Assalamualaikum kak. Waalaikumsalam. Nak tanya yang depan tu, yang depan tu busy. Busy. Ya, jangan saya slogan api. Okey, slogan api. Jangan lagi kan. Hangit, hangus, sebelah ayam ni. Ya, tengok ni ha. Menarik ayam tu kan? Ya. Ni apa, ayam berempah ke? Ayam berempah. Ui, menarik tu. Ni resipi kita daripada turun-temurun beremak lah. Ui, sedapnya. Lepas tu kita sini harga pun berpatutan lah sebab kita nasi kerabu dengan nasi semua ni RM8. Ui, bawah RM10? Bawah. Cumanya solok masin dengan telur, solok lada telur masin, masin lagi RM1. Masih lagi RM1? RM1 lagi. Sebab tu lah orang cakap kan. Dia dari mana ni? Ini dari Destinasi TV. Destinasi TV. Okay, nak tengok mana ni? Lepas ni tengok tau. Memang best kat sini. Nak cari-cari makanan-makanan Pantai Timur. Murah. Orang ni semua dah naik harga. Ni masih kekal lagi harganya RM8. Oi. Ini orang cakap apa kudap-kudap. Nak biskut-biskut. Assalamualaikum bang. Assalamualaikum bang. Sibuk bang. Seorang je. Seorang. Sebelum ni berapa bang? Sebelum ni dorang. Okey. Allah. Apa jual kat sini ni menarik eh? Ini biskut-biskut timbang je lah. Biskut-biskut timbang lah. Yang orang cakap yang rare-rare tu apa bang? Biskut-biskut yang rare. Apollo ke Pantai Gebang tu yang lama lah. Wah betul. Apollo. Nenas. Yang biasanya cepat sangat habis kena restock apa bang? Chocobear lah. Chocobear lah. Chocobear dengan yang stick-stick ni lah. Dia kira macam mana bang ni? Dia sini saya jual 200 gram RM6. 200 gram RM6? RM6 minimum. Sama lah semua jenis? Semua sama. Oh, 200 gram RM6 lah. Sebab asal-asal dia biskut-biskut ni biskut Thailand. Jadi currency kita dah turun kan. Jadi barang Thailand kan mahal betul. Sikit. Tapi okey lah. Macam ni lah. Macam ni. Macam ni. Yang ni 200 gram 200 gram RM6. Tunjuk kat kamera bang. Okey, macam ni 200 gram RM6. Alright. Okey bang. Terima kasih banyak bang. Okey, sama. Okey. Ini antara pilihan lah eh. Biasa sampai sini saja. Kita punya segmen kita. Kalau korang semua ada idea pot-pot yang macam ni lah. Macam gerai-gerai yang panjang, yang selalu korang makan, minum lepak-lepak dengan family ke, kawan-kawan ke, beritahu dekat ruangan komen ni. Boleh Afad pergi. Boleh tengok dekat sana apa yang menarik ada dekat sana. Alright, kita insyaAllah kita jumpa lagi nanti. Assalamualaikum. Bye-bye. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa follow DSG TV. Bye.